lepas dah pakai Alora Pants ni, perlu ke makan Shiruto. Video ini khas untuk member-member yang dah join Lee and Tas. Kita nak ucapkan tahniah kepada mereka-mereka yang dah beli Alora series, especially Alora Pants. Tahniah sebab istiqomah pakai, sebab kami pun dapat banyak feedback yang kata selepas pakai Alora Pants ni, banyaklah perubahan yang berlaku pada mereka. Tahniah sebab istiqomah dan pakai. Alora Pants sekarang tengah ready stock. Hari tu masa dia back order, ramai yang menunggu sehingga 2 bulan. So sementara tengah ready stock ni, hari ni order, 3 ke 5 hari waktu bekerja akan dapat. Betul. So sebelum dia back order balik lah. Okay, kita dapat banyak feedback. Yang tanya, yang nampak dekat TikTok sekarang ni, Shiruto tengah viral. Ada yang tanya, lepas dah pakai Alora Pants ni, perlu ke makan Shiruto? Apa dia Shiruto buat? Shiruto ni menstabilkan immunity badan. Walaupun dah pakai Alora Pants, dia ada rasa lagi ni yang perlu di upgrade lagi lah. Ada yang autoimmune, sel-sel sihat pun akan dimakan oleh sel-sel jahat. Tak semua orang imun rendah. Ada orang imun dia terlebih sehingga menyebabkan dia ada autoimmune. Protokol dia selepas Alora Pants memang sepatutnya Shiruto. Shiruto. Yang sedang mendengar video ni, kakak-kakak, abang-abang, adik-adik, cik-makcik, nak tahu lebih pasal Shiruto dan nak tahu sesuai ke tak, patut ke dia ambil, sila kami. Cuma satu je lah, Shiruto memang power. Macam seolah-olah Alora Pants external, tapi dia internal. Banyak dah testimoni yang membantu setengah kit daripada seringan-ringannya sehingga sekronik-kroniknya. Sama macam first aid kat rumah yang perlu ada. Macam kita dulu, biasa ada demam ni, batuk ni. Sekarang ni tak perlu, saya dah tak makan. Kami just maintain makan Shiruto saja. Alhamdulillah. Hari-hari biasa, Shiruto boleh digunakan sebagai maintenance 1 ke 2 sachet sehari. Ada hari-hari yang kita rasa macam tak sedap badan, 2 ke 4 sachet. Ada satu ketika tu saya demam yang sangat teruk, saya memang ambil 6. Dua. First day masa demam tu memang teruk lah. Masa tu still makan. 2 hari je lepas tu dah baik dah. Kalau ada apa-apa soalan, keep in touch dengan kami. Kami inilah servicing consultant anda. Assalamualaikum.